Hello guys, welcome to Mr. Idea Pro. You tahu tak ke, please? Jangan cakap I perampas. I tak boleh terima tu semua. Kenapa nak kena persoalkan tu semua? Itu jodoh kan? Betul. Itu dah jodoh. So, macam mana I nak tolak dah jodoh? And then, you tahu tak, mereka cakap I tak cantik tak apa, janji manja. So, Caprice, macam mana you handle semua ni? I mean, Datuk, the way I handle stress, the way my wife handle stress, it's easy. Bang. Bang, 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 bangang! Salam sayang kepada semua warga netizen Malaysia. Saya Didi NK, Datuk Dr. Nazri Khan. Ingin mengucapkan terima kasih kepada semua komen-komen positif dan negatif terhadap majlis perkahwinan saya. Saya tahu majlis perkahwinan saya telah menyebabkan satu kekecohan berlaku dalam alam maya, alam cyber. Saya ucapkan terima kasih. Cuma saya mohon kepada semua warga netizen untuk memberi sedikit wang kepada isteri saya, Tuan Ernie, supaya dia tidak dikecam. Dia masih lagi berumur 25 tahun, seorang student. Mudah-mudahan dia boleh survive dengan apa yang berlaku. Dan kita minta mudah-mudahan semua orang doakan perkahwinan kami, insyaAllah lebih bahagia, lebih tenang, dan mudah-mudahan kita akan terselamat daripada sebarang tribulasi. You tahu tak, Caprice? Jangan cakap I perampas. I tak boleh terima tu semua. Kenapa nak kena persoalkan tu semua? Itu jodoh kan? Betul. Itu dah jodoh. So, macam mana I nak tolak dah jodoh? And then, you tahu tak, mereka cakap I tak cantik tak apa, janji manja. So, Caprice, macam mana you handle semua ni? Okay, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Mr. Idea, go!